Kerajaan juga tidak berkompromi dalam memastikan keselamatan awam terus menjadi keutamaan. Kementerian Pertahanan telah meningkatkan kawalan sempadan melalui 37 operasi Ops Benteng dalam tempoh 100 hari. Manakala Kementerian Dalam Negeri telah memperkukuh penguatkuasaan keselamatan terutamanya dalam menangani isu parti. Melalui program ini, seramai 136,929 orang parti telah dihantar pulang. Pelaksanaan inisiatif ini untuk meningkatkan kawalan keselamatan, memperkukuh penguatkuasaan dan pengurusan warga asing serta menurunkan kadar jenayah, seterusnya memelihara kebajikan rakyat.